Hai semua, kali ini saya nak tunjukkan macam mana nak gunakan fail mockup 3D Tin Minuman yang saya kongsikan sebelum ini. Bagi sesiapa yang belum tahu lagi, anda boleh download fail mockup tu di effectscoacademy.com atau klik pada pautan yang saya sertakan di bawah. Mockup ini adalah percuma dan anda boleh gunakan untuk projek peribadi dan juga komersial. Hasil render dari desain anda sendiri boleh dijual, tapi anda dilarang sama sekali untuk menjual fail mockup ini atau eksport kepada format objek 3D yang lain dan dijual. Sekarang semua dah jelas, jom kita mulakan. Untuk gunakan mockup ini, anda perlulah download perisian Blender terkini dari blender.org. Blender adalah percuma. Download fail 3D dari pautan yang saya sediakan dan buka fail. Fail ini mengandungi 5 preset kamera atau pose tin yang berbeza-beza. Nak pilih kamera cukup mudah. Klik pada Scene Properties dan pilih kamera. Ada kamera 1 sampai 5. Ada pose solo, ada pose double, ada pose triple, ada pose close up bahagian atas dan juga pose close up bahagian bawah. Kalau pose close up, anda boleh lihat lagi titisan air yang ada pada tin ni. Untuk ubah design label, pergi pada panel Shader Node Editor di bawah ini dan klik pada Open Image dalam Image Node. Saya akan gunakan label yang lain. Anda boleh lihat hasilnya dalam render preview panel ini. Kalau anda nak buat label sendiri, bolehlah ikut size ni untuk memudahkan kerja. Anda boleh gunakan perisian edit gambar kegemaran seperti Photoshop, Affinity Photo atau GIMP. Boleh save sebagai format JPEG dan juga PNG. Yang penting, resolusi ikut resolusi yang saya dah beritahu tadi. Kalau nak ubah warna pada material lain seperti penutup tin ni, klik pada objek tin tu dan pergi pada material properties. Pastikan material untuk penutup tu dah dipilih dan ubah warna pada base color di sini. Saya cuba guna label design lain pula. Sekarang saya nak ubah juga warna bahagian atas tin ni. Klik pada bahagian atas ni dan ubah warna pada base color. Disebabkan semua tin berkongsi shader yang sama, jadi anda hanya perlu ubah sekali saja dan tin-tin dalam kamera lain pun akan turut diubah. Untuk render, pergi pada Render Properties. Di sini saya menggunakan cycles kerana cycles hasilnya lebih cantik. Saya dah setkan render sampling kepada 128. Kalau nak lagi kurang noise, anda bolehlah naikkan lagi nilai render sampling ni. Kemudian, pergi ke render dan render image. Kita tunggu kejap sampai dia habis render. Pilih format image dan render. Kalau anda nak dapatkan belakang tin ni transparent untuk edit dalam Photoshop, bolehlah hide dulu plane bawah ni. Jangan lupa disable render untuk model plane ni dalam outliner. Setiap plane ada dalam collection masing-masing. Sampai sini saja video kali ini. Pastikan untuk tekan butang subscribe dan loceng notifikasi di bawah kerana saya akan sentiasa keluarkan tutorial-tutorial dan video kreatif untuk anda dan membantu anda menghasilkan kerja kreatif dengan mudah, menarik dan berbaloi untuk masa anda. Kalau ini adalah pertama kali anda menggunakan Blender, saya sarankan untuk tonton dahulu video pengenalan kepada Blender. Terima kasih dan saya hargai usaha anda dan saya tak sabar untuk membaca komen anda di bawah tentang projek yang anda hasilkan dengan fail ini. Dan kalau anda suka menonton video ini, jangan lupa tekan butang like kerana ianya mungkin dapat membantu orang lain juga. Saya Asrul Nasiruddin. Kita jumpa lagi di dalam video seterusnya.